dah lama tak vlog. So today I'm greeting you dekat Watson, my town, 128 visual therapy. Tak pernah tengok makeup ni. Tengah pening nak beli Revlon foundation ataupun berjual Paris. Ada juga yang suruh review berjual foundation. Saya tengah fikir Revlon tu best juga untuk full coverage foundation, untuk makeup pengantin. Which one? Please tell me which one. I rasa I nak beli ni kot hari ni. I nak try, disumpah dah lama nak try beli ni sebab Fafid suka guna this brand. Dia punya foundation ni bau wangi, cuma saya tak tahu shade mana yang sesuai dengan saya. Ni tester dia dah tak ada, so I'm not really sure which one sesuai. Tengok kod dia. Oh, okay. Saya tak nak cari beige. Saya nak white. Nak putih macam porcelain. Mana? Tak ada. Ya Allah. Susahnya nak cari shade. Okay, let's do the challenge. RM99 makeup. Under RM99 makeup. Let's go. Okay, let's find some blusher. Kita cari blusher dulu. Eagle. Ni harga dia RM16 something. Blush hour. Nah. This is Rosy Pink. 05 Rosy Pink. Naturals Illuminating Sun Care Lotion. Ini untuk sunscreen. Banyak gila brand Korea dekat Watson. What's this? Aloe Vera Sunstick. Sunscreen juga, tapi dia dalam bentuk stick. Let's go. Mahal ni, RM50. Aku suka. Sekarang I nak tukar skincare ke arah yang lebih organic. So that's why I nak try ni. This one RM40 something kot. Certified organic ingredients, made in Korea. Dan pilih makeup untuk challenge RM99 makeup. So let's go bayar. Dah ready untuk bayar. Snippet untuk challenge. Awak subscriber ke? Say hi lah. Hi. Hai, jumpa subscriber. What's up my town? Nak jumpa kawan. Nama apa? Hai, Shami ni. Awak kerja sini ke? Oh, suka tengok video apa? Video kalau pergi barang Eko tu. Oh, barang Eko. Tiba-tiba terserempak dengan Rina Beauty pop up. Okay, dah lama nak try dia punya brush. Contact I ke? Macam mana kenal? Ada kat YouTube. Oh, kat YouTube. Okay. Sekejap eh. Tadi saya jumpa kawan saya, kita orang pergi makan. Saya tak vlog pun sebab kita orang pergi makan nasi kat wok. Kenapa kawan saya dah balik? And I'm all alone.
Avenue K. Kalau Daiso dekat Starpark, they don't have these boxes. Ada cara dekat Daiso Starpark, they don't have this. So I want 4 of them. I think so. Kak ni dah kot yang I beli untuk simpan anti makeup dekat bilik tu. Kalau salah bag lah, sebab dia dah tak sama dengan bekas yang lama. Inilah bag clear yang saya beli hari tu, RM5 dekat Daiso. Orang yang muar, yang nak simpan barang-barang makeup, tak nak letak dalam bag yang kena bawa tu kan. Yang bag besar-besar, berat-berat tu, isi je makeup dalam ni. Senang you nak bawa letak dalam bag. Ni sampai puas hati. Biasanya kedai-kedai yang macam ni akan membuatkan saya lama gila untuk beli barang, dan orang yang tunggu saya akan jadi bosan. Jadi kalau saya seorang diri, I can do anything I want. Puas hati. Dahlah kita mencari barang. I want to buat this for my laptop. I'm thinking to buy kasut, but so selesa, sangat lembut, sangat ringan, tapi the color is not perfect. Saya pakai kasut macam ni je, pakai sneakers. I don't wear fancy kasut macam flat shoes ke. I wear but sangat jarang. I love this, but this is $89. I'm not sure whether to buy this or not. This one also cantik, tapi harga $89. Bahagian sini je $2,480. Wow, kalau tapi cepat kotor, of course. This one tak ada size. So penat. Hey korang, hi. So I just balik daripada Avenue K. Ini saya keluar seorang diri je kot. Kecuali tadi sekejap dengan kawan 4 orang. Dengan nasabah berhenti rushing. Jadi I macam tak puas lagi pusing-pusing. So I want to Avenue K alone. Pusing-pusing Avenue K. I shall show you what I got for today. Makeup lagi daripada Guardian. You see a lots of makeup from Guardian. Challenge RM99 drugstore challenge. That one saya tak nak tunjuk, sebabnya saya akan tunjuk dekat next video yang I akan buat that video. So stay tuned for that video. Yang saya boleh tunjuk adalah this foundation saya beli, Healthy Bourjois Mix Foundation. Beli 3 foundation hari ni. Yes, I am that crazy to buy 3 foundation at a time. Saya beli Push Up Angel sebab
waterproof punya wangi macam ni. So I'm going to try this. Dekat Watson saya habis dalam 250. Okay, the rest of it I tak boleh tunjuk sebab saya nak buat challenge tu. Ini sunscreen. Sunscreen brand Natural. Okay, yang lain adalah brand barang untuk buat challenge RM99. Adalah rahsia, tak boleh tunjuk dekat Nepal. Guardian saya beli 2 foundation. Sekarang ni ada 6 hari sale. Jadi cepat-cepat pergi sebelum sale tu habis. Di 2 foundation. Hari tu saya ada try rimmel yang penutup colour biru. That one sangat-sangat sesuai for my skin. Tapi sangat cepat dioxidize. Sebab tu saya nak try yang ni. Yang ni lasting finish. Ni 25 hour long lasting. Faham tak? 25 jam boleh pakai. Saya beli kod Ivory. 100 Ivory. Yang ni Revlon Color Stay. Ramai mengatakan foundation ini sesuai untuk lebih kurang sama dengan Sephora foundation. Harga dia lebih kurang 50 something or 40 something. Agak mahal, tapi kalau dia adalah dupe kepada Sephora, jadi sangat berbaloi untuk korang beli. Nanti saya try dulu dan saya bagi opinion saya what I think about this product. Okay, ni kod Beige Moyen lah untuk normal to dry skin. Dia dah tulis dekat sini. Dia ada satu lagi jenis untuk combination and oily. Dia akan sedikit kering. Tak sesuai for my skin because my skin is dry skin. Sebenarnya combination dekat tengah ni oily sebab dia berjerawat. Tapi ni sangat dry. Tapi saya lagi prefer pakai foundation untuk dry skin. Dia tak adalah macam terlalu matte. Tangan saya ni Swatches Catidol Lip Matte. Kekeringan dia sangat cepat dan awesome. Saya tak beli sebab colour dia sangat gelap. Sekejap, saya dah habis. Saya minum air. Semalam saya beli dekat Daiso. Saya beli ni untuk simpan makeup-makeup saya. Dah, tak ada tempat. Jadi kita letak semua makeup dalam ni. Okay. Ini untuk laptop saya, saya nak try. Okey ke tak? Laptop saya tak ada cover. Jadi saya nak kena masukkan dia dalam cover ini. Wow, fit perfectly. Nice. Hijau kuning. Nice. Ni adalah laptop saiz 13 inci. Jadi fit perfectly. Laptop saya dah ada cover. Selamat dah. Kalau saya letak merata pun dia tak akan tercalar. Dekat rambut. Dekat rambut ni best. Sebab dia besar. Jadi saya jenis tak suka sikat rambut tau. Sebab saya kena cari sikat rambut yang selesa. Jadi yang ni adalah kesukaan saya. Senang. Besar. Yang ni saya beli untuk hard disk. Saya tak tahulah okey ke tak kalau saya beli untuk hard disk. Muat ke tak hard. Wow, masuk dengan tepat. RM5 je pun. Oh my god, I buat pilihan yang sangat bijak. See, this is my hard disk. Hard disk sangat-sangat sensitif. Macam kamera, you tak boleh terjatuh. Even once, nanti dia akan kamera saya pernah rosak sekali masa last year. Jadi saya habiskan banyak duit untuk repair kamera. If you don't want that thing happen to yourself, you tak boleh bagi benda-benda sensitif, yang benda-benda teknologi macam tu, benda-benda yang macam ni terjatuh even once. Okay, so you have to have cover. Ni ada span lembut dalam ni, okay? So kalau dia terjatuh pun dia tak akan terlalu terhentak dengan kuat. Okay, lepas tu dah tak ada dah. Kebanyakannya saya beli barang untuk hias bilik je. Saya kan dua asrama lagi. Saya tak habis lagi belajar. Saya akan combo tahun depan. So, here I am. Okay, here I am.
belajar dekat UIA, mereput dekat UIA sampai situ lah. Tak apa. Saya sudah menerima takdir ilahi. Thank you for watching my vlogs for today. Sorry kalau vlog saya agak sedikit hambar sebab saya bawa korang jalan-jalan, shopping with me alone. Lonely today, I saw my subscriber. Thank you for saying hi. Sebab saya agak malu kalau saya jumpa. Saya segan lah kalau saya jumpa subscribers. But at the same time, saya sangat happy because I got to see them. I love you. Bye.